kesakannya untuk sama-sama kita meraihkan satu majlis, yaitu jatah majlis saya sin sekali bacaan beramai-ramai, sekali soal beramai-ramai ya. Dalam kita baca tu tidak kita lihat aja punya hukum ya, dan tidak terlalu cepat atau lambat baca dengan taktik, jadi dengan mendara hukum ya. Dan setelah saja kita baca ya si nanti kita sujud pula dengan najat nanti ikhlas. Setelah itu kita bertahlil setiap yang sama di apa yang orang yang dijelaskan oleh suara tadi je Encik Hanif pada Allah dan Imam kita, Datuk Nek kita, saudara almarhum kita, guru-guru kita, jangan terlupakan guru-guru kita ni, yang sebelah pemimpin kita, daripada tak tahu, kita sangat kita dapat sampai kita tanpa kita berilmu ya, banyak ilmu yang kita tunjuk kepada guru. Jadi, anda yang guru kita telah berkata Allah, sebenarnya kita, jadi kita juga kita hadiahkan ya, satu satu kelas dan juga tahlil. Jadi, tambah pula tiap berapa hari mungkin pada awal bulan depan pada September ya, kita akan menjaga satu Ramadan dan kita akan menjaga semayang ya, semayang sunnah terus dalam bulan Ramadan sunnah dan sunnah terawih ya, dan bagi amalan dapat dilaksanakan dari bulan Ramadan itu. Oleh itu jadi sama-sama kita meraih kami di sini ya, dengan perasaan khusyuk juga dengan tawaduk kepada Allah SWT. Kerana majlis ini di salam kita diberkati dan sama kita berkati dengan Allah di dunia akhirat insyaAllah. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. إلى أمرة سيدنا وحبيبنا شفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وعلى آل كل والصحابة والقرابة والتابعين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وإلى أرواح والدينا معلمينا وذوي الوقوع علينا أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Seterusnya tanda depan terjadi dengan pembacaan salawat 10 kali ya, jadi ada cantik dalam risalah ayat ini ya, muka pertama. اللهم صل على سيدنا محمد وعليك رسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قومي يعلمون بما